Apa nikmat ni? Tukar, mulai daripada sekarang tukar. Sebelum ni kita faham nikmat sihat, umur panjang, harta, anak, cucu. Tapi sekarang nikmat bukan itu. Ha, ha? Nikmat ialah ilmu Al-Quran, Al-Quran campur As-Sunnah dan campur amal. Inilah nikmat yang paling besar dan utama. Golongan kedua, jalan dimurtai, iaitu berilmu tapi tak beramal. Kita mungkin tak termasuk ni, yang kedua ni. Mungkin tak? Banyak tak kita dah tahu tapi tak buat? Banyak tak? Contoh, tahu tak solat duha tu banyak kelebihan, tapi kadang-kadang solat, kadang-kadang tak. Kan? Jadi maksud tak al-maghdubi alaihim? Termasuk juga maghdubi alaihim ialah kita suruh orang buat tapi kita tak buat. Ada tak? Jadi Allah sebut apa dalam surah Saf? Kabura maktan. Ya ayyuhallazina amanu lima taqulun ma la taf'alun. Wahai orang beriman, kenapa kamu cakap yang kamu tak buat? Kesannya apa? Kabura maktan. Sangat besar kemurkaan Allah bila kamu cakap tapi tak buat. Kita dok baca al-maghdubi alaihim, rupa-rupa dia. Kadang-kadang kita ada satu hadis daripada Abdullah bin Amir bin Rabi'ah. Abdullah bin Amir bin Rabi'ah, riwayat Imam Ahmad. Dia kata, masa tu Nabi datang rumah aku. Masa tu aku budak. Jadi bila Nabi datang, aku nak keluar bermain. Tiba-tiba mak aku panggil. Dia kata, ta'ala ya Abdullah. Uktika, datang sini aku nak bagi sesuatu. Nabi ada kat situ, Nabi dengar. Terus Nabi tegur. Apa yang kamu nak bagi pada anak kamu yang kamu sebut tadi? Mak dia kata, tamar, kurma. Nabi kata apa? Nabi bagi amaran. Innaka law lam tu'tihi kutibat alaiki kezibah. Kalau kamu tak bagi macam kamu cakap, kamu ditulis sebagai pendusta. Pendusta. Sebab apa? Sebab cakap nak bagi tapi tak bagi. Banyak tak kita berjanji tapi tak buat? Banyak. Jadi kesannya apa? Al-maghdubi alaihim. Kita minta setiap hari, ya Allah, aku tak nak jalan dimurkai. Rupa-rupa kita setiap hari dimurkai. Sebab apa? Kita tak faham apa makna al-maghdubi alaihim. Kadang-kadang kita janji pada anak kan, nak bagi hadiah, tak bagi-bagi. Kadang-kadang bagi amaran pada anak, kalau menangis, kalau tak dengar cakap, mak letak kat luar. Dah 10 tahun tak pernah letak kat luar. Bohong. Nabi kata apa? Dicatat di sisi Allah, kamu sebagai pendusta. Kalau kamu berjaya, mak akan bawa pergi pantai. Tak bawa-bawa pun boleh, benda kecil je, tapi kemungkinan jadi al-maghdubi alaihim. Okey?